welcome back to channel Uma and Muaz Play. Dalam video kali ini kita akan unbox dua kotak coki-coki. Kat sini kita ada dua perisai. Satu chocolate paste, satu lagi Coco cashew. choco cashew. Coco cashew. Ya. Okey. Untuk tema kali ini ialah Monster Galaxy Cat dengan kerjasama Monster. Sama juga macam pack Cyclone Fury dan Ultimate Celebration, kita boleh gunakan kad ini dalam tournament. Dan dekat sini ada pemuas. Ada tunjuk game Coki-Coki Land ada dalam Roblox. Dalam setiap pack ni ada kod boleh scan, lepas tu boleh redeem item dalam Coki-Coki Land ni. So, sekarang jom kita unboxing. Okey, sekarang kita akan buka semua paket coki-coki dan letak dalam ni. Kad semua kita akan kumpul kat sini. Jom. Here we go. Harap tak kena scam lagi. Bismillah. Okey, sekarang jom kita buka plastik kad. Semua. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma'as syai'in fil ardi. Ada you miss. Komputeri. First card. No way ni komputer juga. No way. Tiba-tiba semua komputeri tu. Komputeri. Tahu Komputeri lagi. Ui, komputeri lagi. Oh no. Oh no. Oh no. Oh ni bukan. Oh no, real. Ni bukan. Okay, bismillah. Dua ketul. Effect kat lawan. Nah, that took me a long while to get one card. Anak punya buka nak kali satu lah. So buka. Hati-hati. Nanti kat dalam tu. Oh, mobile taufan. Jika attack tambah 40, jika kad mobile berada di deck, kalah. Komputer lagi. What? Oh no. Oh no, real. Itulah dapat lagi dua. Tak pandai. Never mind. Boy ke apa? Pemilik kad dapat serangan pertama. OP ni. Boleh guna. Komputer lagi. No way. Komputer lagi. I got scam. Nasib baik lah. Itulah dapat lagi banyak. I got scam. Tadi pun yang apa dapat komputer ni pun dari adik punya. No way. Monster scam lah. What the fuck? Oh, copot. Pilih satu kad dari deck dan tukarkan kad di zone aktif dengan HP penuh. Komputer ni. I'm so lucky. Dah lah kita dah. Kenapa lah tak benda yang sama tapi kad lain? Kita dah ada komputer ni. Oh, Bobby Eyes. Transfer allowance dah berkesan sebanyak sekali. Ni komputer juga. Try buka je. Mana tahu ada satu yang lain. Satu je. Doesn't make a difference. Oh, lah boleh tengok. Sort of. Ni macam bukan. Mana? Tengok. Oh, ni bukan. Alhamdulillah. Asal. Amanah. Bismillah. You're lucky. Satu je tak ada. Tak satu je yang satu. Yang lain komputer ni.
Ini adalah Kapten Besar Bargoba. Ambil satu kad dari Apa ni? Oh, the smell of new cards. Oh, macam ada api lah. Ya. Ya. Kau tidak pula. Macam mana boleh tahu? Boleh tengok. Kalau buat macam ni, nanti boleh nampak. Allah, ni memang Oh, dia tutup. gitu. Tak payah nampak. Oh, dah gitu. Okay, faham. Ni memang dia tutup. Ya. Bacalah. Jika ada kad ying di tangan. Yes, true. Oh, ini adalah Oh, betul ni. Puteri. Boboiboy. Jika menang osong pertama, kad boleh ditukarkan dengan kad jenis Boboiboy dari deck bersama efek Oh, baru. ni yang lagi. Oh. What is happening? Ini pet perempuan kot, semua perempuan. Ini tu Yaya. Ini Yaya. Alah. Dalam Apakah? Naspiran aja. Itulah tadi dapat banyak sangat. Umar boleh buka satu dah juga kan? takar. Umar boleh buka satu Sudah juga kan? efek kalau jadi dah ada. Umar boleh buka satu juga kan? Tak payah guna pisau kan? Tak boleh. Nampak dah. Ni sikit. Oh, sure. Tapi tak. Ni. Kemahiran. Oh, lagi 3. Ni dia tak nampak kan? 4. Oh, dah ada 2. Oh, ada 2. That was a prize. My God. Wow. Oh, hijau-hijau. Nanti nampak belum pada kalawan. Ni yang dapat hijau-hijau banyak-banyak. Nampak attack nampak belum pada kalawan. Jadi, nampak attack nampak belum pada kalawan. Scam. pada kad lawan. Oh, benda ni. Tambah 40 pada kad lawan. Kenapa hijau-hijau dah curse? Dah tak boleh buka Kesian langsung. orang yang dapat banyak sangat hijau-hijau tu. Masa tak boleh buka ni. Sambil aku puteri lah. Lantak lah. Okay, dah ada banyak sangat dah. Oh, boboiboy lagi. Jika mana You see my luck turning around. Ni antara Yaya atau puteri? No. Puteri. Yaya. Sama je. Doesn't make a difference. May you enjoy the last resort. Oh, Gopal. Pindahkan satu kad dari deck menang ke kalah pihak lawan. Yaya. 3 more cards. Tak apa. Yaya. Last card guys, last card. Bismillah. Puteri. Ya. What is happening? Oh, I got scammed. What is happening? What is happening? Tak mungkin. Takkan ni ke puteri waktu ni Yaya? Ni Yaya waktu puteri. Oh, Bellboy. Tetapkan attack. Tetapkan attack kat lawan jadi 40. Useful ni. Nak guna. Habis dah kat rumah. Meanwhile, Muaz kena slam. Last card Kan lagi tak ada. Tak mungkin. Boom. No. Kau rumah semua berbeza. No. Adalah dua yang ulang. Okay, so inilah hasilnya selepas unpack semua pack coki-coki tu. Kesimpulannya Muaz kena scam, tapi Umar dapat pelbagai kad yang berbeza. Kecuali Adalah ni tapi satu je ada 2 boboiboy. Ini adalah kad-kad yang Umar dan Muaz pernah hunting sebelum ni. Umar dan Muaz beli pack ni, pack yang kecil dari setiap kedai yang berbeza. So kalau kawan-kawan tengok hasilnya kad dia yang berbeza. Umar dan Muaz cadangkan kalau tak nak kena scam macam Muaz, kawan-kawan bolehlah beli pack yang kecil di kedai yang berbeza. Jangan beli yang kotak besar. Kotak besar tu scam kadang-kadang lah.
Okay, so sampai di sini saja video kami pada kali ini. Berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Assalamualaikum. Bye.